Okey. Sekarang kita nak buat ketupat jantung. Si jantung hati. Yang penting ketupat ni, kepala ni tak boleh buang lah. Biarkan dia macam ni. So kita buang lidi. Macam ni kita buang lidi. Okey. Dan habuk bawah daun tu kita buang. Kita buat ketupat jantung ni, anyam dia guna sebelah tangan ni. Satu tangan lagi tak gerak. Tak pakai apa, tak balut daun. So first kita letak daun dekat tangan kiri seperti ni. Okey. Yang ni ekor je jalan, kepala kita tak jalan. So yang depan punya ekor kita naikkan ke atas macam ni. Okey. Yang ekor bawah ni kita jadikan dia bucu macam ni. Kita jadikan dia bucu. Lepas tu naikkan ke atas ni. Okey, jadikan bucu tajam. Lepas tu kita naikkan atas ni. Lepas tu ekor yang tadi naik ni kita masuk bawah kelengkang dia ni. Satu masuk. Okey. Yang satu lagi ni kita buat belakang dia punya kelengkang. Yang ni belakang, masukkan bawah ni. Okey. Siap satu. Lepas tu yang dah masuk tadi kita teruskan masukkan bawah kepala. Bawah kepala atas ni. Buat satu belah. Lepas tu yang sebelah ni naik atas dia. Masuk bawah kepala, naik duduk atas yang tadi. Dan kita anyamkan ikut selang barisan ni. Satu. Lepas tu pergi ke bucu bawah. Bucu. Lepas tu kita tajamkan dia. Buat bucu. Satu. Naikkan atas balik. Lepas tu yang di bawah leher tu kita naik, masukkan dia jadi anyaman. Okey, dah siap sebelah sini. Belakang pula kita buka sikit. Ni cabut tangan. Yang ni pun kita anyam. Hilangkan dia. Satu, dua. Tapi yang ni kita masuk daripada ujung bucu. Ujung bucu. Satu kali masuk. Masuk. Dia jadi bucu. Dan naikkan ke atas balik. Atas balik. Dekat bawah kepala tu kita habiskan. So ini dah siap. Apa ni? Ketupat. Ketupat ni agak pelik sikit ketupat si jantung hati. Ini ada bentuk jantung. So sekarang kita ketatkan lah. Ketatkan macam biasa. Daripada kepala bawa ke ekor. Ekor. Lepas tu yang belah sini pun kita ketatkan. Sekejap. Nak kena ketat lagi. Tak beras boleh keluar. Okey.
Dah siap dah. Ketupat jantung. Okey, ketupat jantung. Bentuk dia seperti jantung. Ada 4 bucu, kepala dengan ekor sama, dan dia tajam di bawah. Ketupat jantung.